Nantito uwan na tang la bali. Sabai itu. Kenapa? Ada nak apa? Bagi tahu. Cakap. Ha cakap. Okey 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 cakap. Ada nak apa? Nak tuan. Tuan kat dalam tu. Ha okey okey Adam nak apa? Adam cakap. Tuan nak balik. Ada nak matu. Matu nak balik. Nanti Adam telefon tu Wan, telefon matu. Ni. Nanti Adam telefon tu Wan. Tak nak cakap. Ada tak nak cakap? Ada tuan. Tuan kena balik tengok lembu. Okey, dah. Okey. Ayah tibun.